why did the Scarecrow get an award? Why did he get an award? Because he was outstanding in his field. Dah yang faham. Thank you semua. Aku faham tapi aku tak nak gelak dalam BI. Tak nak gelak dalam BI. Assalam. Hai. Eh, dah start ni? Belum. Saja, berlatih. Hai. Tidak apa yang bosan, ada video bosan tak? Haa, bodoh. Kau gelap apa ni? Haa, aku suka sendiri. Kau gelap ni? Aduh, luar mian. Alamak. Tak jangan berlatih hai. Mana yang berlatih hai, bodoh? Mana berlatih hai? Kalau nak jumpa. Saya ada Zirul kat mana? Asal mana? Duduk mana? Tinggal mana? Adan boleh jumpa kau, tak ada hal. Asal aku. Umur penting. Kau legal lah, Bukan, ingat nak ajak Shisha kan? Deh. Wow, aku punya berasap ni tak buat lah. Tapi motor kau berasap kat? Bukan aku sedut motor tu, berasap. Kau kan tahu mulut kau kat Ezong kan? Okay, untuk klip kali ni, masa tu dalam lebih kurang dalam pukul 12, kita dapat sembang-sembang lah dengan viewers kita orang dalam Discord. Tapi lepas tu, Aziz pula jumpa channel streamer Malaysia, nama dia Helmin. Masa tu channel Helmin ni, dia tengah buat stream, dia pun sembang juga dengan viewers dia dalam Discord. So kita orang pun try lah tengok, kita orang semua dalam kita kentang ni try lah tengok. Jadi lepas dah tengok si streamer tengah buat Q&A tu, jadi Hakim pun cubalah nasib nak join stream diorang. One point he starts to change his name and everything is pretty funny. Tukar sebab harap tadi dengan cepat, tapi lalah aku tadi last kali. And this is how the story goes. Tak ada lagi. Wow. I mean, ada Liana dengan Dila lah. Bila pun. Yo, Liana dengan Dila. Kita Liana ni kita invite mod kita. Hello Liana. Liana. That's not a girl. Okay. Sekarang aku kena turunkan dia punya muka. Korang lah babi. Kau bakar aku. Jangan biar aku dulu ni. Loh. Dia 3-2 je yang dulu. Dia macam tu. Mati bodoh. Asal kena situ bodoh sial. Tahu pun bodoh tu. Hey Stu, Stu. Hey Stu, are you stupid? Bodohnya. Bodohnya bunyi wajah tu. Don't say that man. What the fuck Stu? It's too late, now it's too late. It's too late. Hello. Sama dia. Dia pakai filter je. Bodoh je. Cakap macam normal tu saya tak faham lah. Ya. Aku ni bodoh lah sah. Every day we stray further from God. Every day we struggling. We suffering from this type of people. We suffering from this type of people. Aku tak faham. Hai. Yes. Even though ada echo sikit, okay dah. Alamak, aku di catfish. Lucky. Hilma di catfish. Aku di catfish. Liana, ada Liana. Rasa lain macam tu bila. Kau nama betul apa tu? Ya. Kodi. Pak Kodi. Pak Kodi. Come on. Akim ni bodoh lah. Dah, tapi no time lah tapi. Nice. No time tapi, save. Empat. No. Sempat. Wah, lawat. Aku
tak suka tu Ami, bagi pajak bantai tu. Pajak mati, come on Ami. Kiyaku. Kau punya dummy tu kot. You make case tu, I give M4. Tu, behind. Tu, over here. Man, you give M4. Give me AK, give me AK. I don't wanna. Bapi! Hujung-hujung lah, I don't want it. Why no gobi? Shut up ya! Shut up, sian ni. Dia tanya kemarin ni. Oh god. Ada sebarang ucapan ataupun soalan? Can you please be normal? Talk normally. Kepada Lofa, I love you! Lofa, I love you. This content right here. I can't hear shit. Lelaki seperti mo. Ya, semua. Oh, aku tak dengar, aku tak nampak. Fuck. Rakyat Malaysia. Hei, dah salah. Motor aja. This is a mistake. Thank you for the conversation. Okay, thank you, bye. What the hell is that? Apa benda tu? So last, for moderation. Apa benda tu? Jadi dah lama dah aku tengok. Aku dah ambil tiket English yang tadi. Babi doh. Weh, berapa lama aku tunggu di pantat tu. Terima kasih. Bodohnya. Sabar.